Bismillahirrahmanirrahim. Mafakat nasional yang ingin diwujudkan mesti diteraskan kepada mafakatan dan perpaduan ummah yang tidak hanya terbatas kepada parti-parti politik, tetapi juga NGO-NGO dan tokoh-tokoh masyarakat demi memelihara kepentingan agama Islam dan rakyat negara ini, terutama kaum pribumi iaitu orang Melayu dan kaum putera di Sabah dan Sarawak. Mufakat nasional ini mesti mendokong serta mempertahankan kedudukan agama negara iaitu Islam dan kedudukan orang Melayu serta bumi putera seperti mana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Ini penting bagi menjamin kelestarian semua kaum dengan memastikan jurang ekonomi, pendidikan dan sosial antara kaum dihapuskan. Demi untuk mencapai tujuan di atas, mufakat nasional mesti mempunyai beberapa unsur penting, yakni kesungguhan, keunggulan integriti, intellectuality dan spirituality, serta memegang prinsip kemakmuran bersama. Kesejahteraan rakyat mesti menjadi agenda utama dengan mengenepikan kepentingan peribadi. Oleh demikian, premis untuk melahirkan perancangan pembangunan masyarakat yang saudah bahagia di dunia dan akhirat mestilah merangkumi perkara-perkara berikut. Yang pertama, mempertahankan institusi Raja-Raja Melayu sebagai payung agama dan negara. Yang kedua, memperkasakan sistem pendidikan yang berteraskan agama Islam, integrasi kaum dan nilai budaya nasional. Yang ketiga, meletakkan asas akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagai teras agama madani negara. Keempat, membangunkan ekonomi mengikut agihan demografi dan keperluan asas negara. Yang kelima, membentuk dasar sosial yang berindekskan keharmonian dan kesejahteraan bersandarkan kepada syariat dengan merujuk kepada rukun negara, kesopanan dan kesusilaan. Keenam, melibatkan peranan NGO-NGO dan tokoh-tokoh masyarakat dalam pentadbiran dan pembuatan polisi-polisi utama negara. Ketujuh, memertabatkan institusi ulama sebagai satu cabang kekuatan bagi mengimbangi kepada sistem pentadbiran negara. Berdasarkan premis di atas, setiap individu yang menjadi pemimpin yang dipilih di semua peringkat wajib mempunyai tahap integriti, intellectuality dan spirituality yang tinggi serta berwawasan jauh. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Resolusi ini diserahkan kepada parti Islam Malaysia PAS selaku parti yang paling besar yang hadir pada hari ini. Tujuh, sekali tiga. Juga kepada parti berjasa dan juga parti penjara.